Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid. Apa khabar? Cikgu harap semua murid sihat sejahtera dan ceria. Kita kembali bertemu lagi dalam episod hari ini. Nama cikgu Fatin Najiha, cikgu dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vokasional Shah Alam. Subjek yang akan murid pelajari pada episod hari ini ialah subjek penyediaan dan pembuatan makanan Sijil Kemahiran Malaysia Tahap 2. Baiklah murid-murid, adakah semua murid sudah bersedia untuk belajar? Bagus. Sebelum memulakan pembelajaran, murid-murid sila pastikan alat bantu pendengaran berfungsi dengan baik. Pastikan juga pen dan buku ada bersama dengan murid supaya mudah untuk menyalit maklumat penting. Pada hari ini, cikgu akan mengajar amali memasak di bawah tajuk penghasilan pembuka selera. Sila lihat pada gambar rajah ini. Semua gambar rajah ini ialah contoh-contoh hidangan pembuka selera. Berdasarkan gambar rajah tersebut, adakah murid pernah melihat hidangan pembuka selera ini? Cikgu yakin, pasti ada murid yang tidak pernah melihat hidangan pembuka selera ini. Semua gambar rajah ini adalah hidangan pembuka selera yang boleh dihidangkan sama ada di rumah, majlis kerajaan atau premis perkhidmatan makanan seperti hotel. Gambar yang pertama, mushroom canapé. Gambar yang kedua, prawn cocktail. Gambar yang ketiga, hors d'oeuvre. Gambar yang keempat, pecal. Gambar yang kelima, Caesar salad. Gambar yang keenam, Waldorf salad. Baiklah murid-murid, sebelum kita memulakan amali masakan, cikgu hendak memberikan sedikit penerangan mengenai pembuka selera. Pembuka selera boleh dimaksudkan sebagai hidangan makanan pertama, iaitu permulaan, dalam jumlah yang kecil dan disajikan sebelum hidangan berat, makan tengah hari atau makan malam. Pembuka selera dihidangkan bagi merangsang selera sebelum makanan utama disajikan. Ia dihidangkan dalam porsi, iaitu jumlah yang kecil, dan dihias dengan menarik. Mari lihat carta aliran hidangan makanan secara barat. Aliran pertama, pembuka selera. Aliran kedua, sup. Aliran ketiga, makanan utama. Dan akhir sekali, aliran keempat, pencuci mulut. Berdasarkan carta alir ini menunjukkan pembuka selera amat penting. Contoh pembuka selera ialah salad, hors d'oeuvre, kanapé. Baiklah murid-murid, pada hari ini cikgu akan tekankan pembelajaran mengenai salad kerana cikgu akan ajar cara-cara menyediakan salad yang mudah sebentar lagi. Sebelum itu, mari lihat penerangan mengenai salad. Salad ialah campuran satu atau lebih sayuran atau buah-buahan segar atau yang telah dimasak dan ditambah salad dressing untuk menyedapkan rasanya. Bahan-bahan protein seperti daging, ayam, ikan juga boleh ditambahkan untuk memberikan variasi kepada salad. Elakkan menghidang salad lebih daripada 1 atau 2 jam sebelum menghidang untuk mengelakkan salad lembik, layu atau kering. Tambahkan dressing dengan segera sebelum dihidangkan atau hidang berasingan dengan salad dalam mangkuk yang lain.
terdapat 4 bahagian asas dalam susunan dan persembahan salat, iaitu yang pertama, base atau underline, yang kedua, body, yang ketiga, garnish, dan yang keempat, dressing. Mari lihat bahagian asas yang pertama dalam susunan dan persembahan salat, iaitu base atau underline. Biasanya, daun salad akan diletakkan di bahagian bawah sekali sebagai alas di dalam pinggan hidang. Bagi salad yang dihidangkan di dalam mangkuk, tiada dasar yang digunakan. Yang kedua, body. Bahagian paling utama dan merupakan bahagian yang penting dalam penyediaan salad. Yang ketiga, garnish, iaitu hiasan, mestilah menarik perhatian dan dapat memberikan rasa yang sedap. Tidak dihias berlebihan sehingga menutup bodi salad dan mestilah seringkas yang boleh. Bahan yang digunakan harmoni secara keseluruhannya, warna atau bentuk, dan boleh dimakan. Dan yang terakhir ialah dressing. Merupakan cecair yang berperisa atau separa cecair yang ditambahkan dalam salad untuk memberikan rasa, kemasaman, kepedasan, perisa dan kelembapan. Dressing mestilah sesuai dengan bahan yang digunakan. Biasanya, dressing dengan rasa yang masam digunakan untuk salad sayur-sayuran dan dressing yang sedikit manis untuk salad buah-buahan. Salad boleh mengandungi kesemua keempat-empat bahagian asas tersebut serentak dalam satu hidangan. Baiklah, murid-murid. Mesti murid tertanya-tanya, apakah itu dressing? Dressing juga boleh dipanggil sebagai salad dressing jika dihidangkan untuk salad. Mari lihat pengenalan salad dressing pula. Salad dressing adalah cecair atau separa cecair yang sering digunakan sebagai perasa untuk salad. Ia juga dikenali sebagai sos sejuk dan fungsinya sama seperti sos, iaitu berfungsi memberi rasa, melembapkan dan memekatkan hidangan. Jenis salad dressing. Dressing salad yang paling asas boleh dibahagikan kepada 3 kategori, iaitu yang pertama, dressing minyak dan cuka, iaitu dressing yang paling cair. Contoh, vinaigrette atau French dressing salad. Yang kedua, mayonis. Dressing asas, iaitu dressing yang paling pekat. Contoh, sos Thousand Island. Yang ketiga, cook dressing. Hampir sama seperti mayonis tetapi lebih masam dan penggunaannya sedikit atau tiada minyak. Contoh, dressing salad buah-buahan. Lain-lain dressing menggunakan krim masam, yogurt dan jus buah-buahan sebagai bahan utama. Biasanya, dressing ini khusus untuk salad buah-buahan atau salad rendah lemak. Mari lihat apa yang dikatakan mengenai vinaigrette. Campuran minyak sayuran dengan cuka, mustard dan bahan perasa. Biasanya dihidangkan bersama simple salad. Dihidangkan berasingan dalam compound salad. Dressing juga yang kurang pekat. Cuka boleh juga digantikan dengan jus limau. Mari kita lihat mengenai mayonis pula. Mayonis merupakan campuran minyak sayuran, kuning telur, bahan perasa dan cuka. Kuning telur berfungsi sebagai bahan yang membantu menstabilkan campuran lemak dengan asid. Bahan asas untuk dijadikan sebagai salad dressing seperti Thousand Island, sos cocktail dan sos tartar.
mayonis mempunyai tekstur dressing yang pekat. Jadi, amali memasak yang cikgu akan ajar pada hari ini ialah Caesar salad. Caesar salad boleh juga dimakan bersama vinaigrette dressing, tetapi untuk hari ini cikgu akan sediakan sos Thousand Island. Cikgu harap pada akhir amali memasak ini, murid dapat menyediakan hidangan Caesar salad dengan langkah kerja yang betul. Menghias dan menghidang Caesar salad mengikut kreativiti. Itu merupakan objektif pembelajaran murid pada hari ini. Mari saksikan bahan-bahan yang diperlukan untuk menyediakan Caesar salad ini. Bahan-bahan yang diperlukan untuk menyediakan crouton ialah bawang putih 2 ulas dicincang halus, minyak zaitun 2 camca besar, roti putih 2 keping. Bahan-bahan yang diperlukan untuk menyediakan sos Thousand Island ialah mayonis 50 gram, sos cili 30 gram, gherkin 8 gram. Bahan-bahan lain untuk menyediakan Caesar salad ialah telur rebus 1 biji, filet ayam 100 gram, minyak zaitun 1 camca besar, garam 1/8 camca teh, serbuk lada hitam 1/8 camca teh, salad romaine 3 helai, parutan keju parmesan 1 camca besar. Selesai menyediakan bahan-bahan, mari lihat pra penyediaan bagi penyediaan crouton. Mari lihat pra penyediaan bahan lain bagi Caesar salad. Telur rebus dihiris. Ini adalah hasilnya apabila telur sudah selesai dihiris. Seterusnya, salad romaine dipotong sederhana besar.
tips masakan untuk memberikan kesegaran dan kerangupan pada sayur salad, salad boleh direndam di dalam air yang berisi ais. Filet ayam diperap dengan 1/8 camca teh garam dan 1/8 camca teh serbuk lada hitam. Perapkan selama 5 minit. Perapkan ayam selama 5 minit. Baiklah, selesai tadi menyiapkan sos Thousand Island, mari kita lihat langkah kedua iaitu penyediaan crouton. Panaskan minyak zaitun dan masukkan bawang putih cincang dan roti putih dipotong dadu ke dalam pan penggoreng. Masakkan crouton ini selama 5 minit. Pastikan sautikan sehingga kekuningan dan garing. Inilah hasilnya crouton yang telah siap disauti. Langkah 3, penyediaan filet ayam. Gorengkan filet ayam yang telah diperap dengan menggunakan pan penggoreng. Goreng sehingga kekuningan. Kemudian, pindahkan ke papan pemotong dan potongkan dalam bentuk dadu.
Pastikan api tidak terlalu besar supaya isi ayam masak dengan sekata. Seterusnya, ke langkah yang terakhir iaitu menghias dan menghidang. Bagaimana dengan Amali memasak hari ini? Senang bukan? Selepas pembelajaran ini tamat, murid-murid boleh rasa sendiri teaser salad yang telah murid siapkan sebentar tadi. Sebelum mengakhiri sesi pembelajaran pada hari ini, mari ingat semula apa yang murid pelajari sebentar tadi.
soalan yang pertama. Apakah bahan utama yang digunakan untuk menyediakan muton? Ya, betul. Hanya tiga bahan sahaja yang digunakan untuk menyediakan kruton, iaitu minyak zaitun, bawang putih dan roti putih. Baiklah, soalan kedua. Senaraikan bahan-bahan yang digunakan untuk menyediakan salad dressing. Ya, bagus. Hanya tiga bahan memasak sahaja yang diperlukan untuk menyediakan dressing, iaitu mayonis, sos cili dan gherkin. Soalan yang ketiga. Terdapat empat bahagian salad yang murid telah pelajari sebentar tadi. Sebutkan semula keempat-empat bahagian salad tersebut. Jawapannya ialah base, body, garnish dan dressing. Soalan yang terakhir. Soalan ini, murid-murid boleh bincangkan jawapan bersama guru di sekolah nanti. Senaraikan tiga kategori dressing salad yang paling asas dan berikan contoh bagi setiap kategori tersebut. Apa yang dapat cikgu rumuskan dalam pembelajaran hari ini ialah Caesar salad berfungsi merangsang selera makan sebelum makan utama disajikan. Caesar salad merupakan salah satu pembuka selera yang mempunyai campuran sayur-sayuran dan bahan protein seperti ayam. Salad perlu dihidangkan dalam keadaan segar bersama dressing. Baiklah murid-murid, sudah sampai ke penghujung episod. Cikgu harap murid-murid faham dengan amali memasak yang cikgu tunjukkan sebentar tadi. Akhir kata, selamat maju jaya. Jumpa lagi dengan amali memasak yang akan datang. Terima kasih.